Selamat Hari Raya Korban semua. So, sempena Raya Korban ni, eloklah kalau Cik Rok ajar cara-cara nak masak rendang campur eh. So, video seterusnya ni akan tunjuk resepi rendang campur. Resepi ni khas Cik Rok belajar daripada arwah mak. Mak of course dia belajar rasanya dari arwah nenek dengan upah. And lepas mak meninggal, Cik Rok selalulah tanya-tanya Umi macam mana nak buat, macam mana nak perfectkan rendang campur ni. Sebab Umi pun ada dia punya petua-petua juga, tips-tips dia. So, sempena Raya Haji ni sesuai sangatlah kan rendang campur ni. Sebab selalunya kita dapat juga AOC. Bahagian-bahagian korban kita dapat daging sikit, kita dapat hati, limpa, paru. Ha. So, you know, lepas ni, lepas tengok video ni, harap-harap you tahulah apa nak buat dengan, you know, organ-organ dalaman ni. Buat dia sebenarnya tak susah, tapi makan masa. Daripada preparation sampai siap dekat 10 jam. Tapi memang hasil dia sangat-sangat memuaskan lah, memang berbaloi walaupun 10 jam. So, you all saksikanlah ya video seterusnya dan selamat mencuba. Selamat Hari Raya. So ni dia bahan-bahan yang kita nak guna untuk rendang kita hari ni. Rendang campur eh. So ni sekarang ni Cik Rok nak siang lah benda-benda ni. Nak bersihkan, kupas segala. So bila dah siap kan Cik Rok tunjuk satu persatu apa yang nak kita guna dalam rendang ni. Okay. Salam esok nak raya you all. So inilah bahan-bahan yang kita kena sediakan untuk rendang campur. So rendang campur ni consist of daging. So ni daging lain ni, daging ni dalam setengah kilo kot ni. Setengah kilo potong besar-besar eh. Eloknya pilih yang ada lemak-lemak sikit. Kemudian yang ini paru. Paru ni pun dalam setengah kilo juga. Paru ni bila beli aja rebus terus, jangan potong, jangan apa, rebus terus. Lepas rebus dia dah kecut, sejukkan dan potong, potong cube-cube. And then ni limpa. Sama juga, kita beli aja terus rebus, kecutkan dia, lepas tu sejukkan dan potong, potong-potong cube. So tu bahan utama, daging, paru dengan limpa. Kemudian kita ada bawang, 15 biji bawang. Senanglah untuk you all ingat kan. So serai pun 15 batang serai juga. Serai ni semua yang kita nampak kat sini semua kita guna eh. Nanti Cik Rok explain macam mana nak blender dia dan potong dia. Ini cili kering yang dah direbus. Cili kering ni ikut sukalah. Kalau nak pedas taruhlah banyak-banyak. Kalau tak taruh sikit je pun okey. Kemudian ni santan kelapa. So ni coconut cream ya, so dia pekat. Selalunya korang ngeri tau kalau tengok Cik Rok pakai santan memang banyak, berkilo-kilo. Kalau dekat Malaysia memang Cik Rok beli berkilo-kilo. Tapi kalau dekat Dubai ni sebab dia dalam tin, Cik Rok pakai 3 tin lah. Ni pun banyak ni kira. So sebab tu rendang kita makan masa ya nak masak sebab nak tunggu santan ni kering. Kemudian halia. Halia ni macam mana ya nak cerita daripada ratio? Ha? Korang agaklah banyak mana tu. Berapa ketul. Kira banyak jugalah kalau nak diikutkan ratio dia. Halia kena banyak lah. Kemudian bawang putih 3 labu. And then yang ni apa tu? Lengkuas. And then daun lima purut dalam 10 helai. Kemudian tu daun kunyit. Daun kunyit sebenarnya Cik Rok pakai banyak tau kalau dekat Malaysia. Tapi dekat sini susah sangat nak dapat daun kunyit. Ini pun tu ha, sedih je rupa dia. Keluar daripada freezer eh. Simpan daripada bulan 2 ni. So daun kunyit Cik Rok dapat satu aje. Tapi kalau boleh pakai dalam 5 helai pun tak apa. Sebab itu yang buatkan rendang kita sedap. Kemudian ini ingredient yang nenek Cik Rok pakai lah. Okay, Cik Rok keluarkan dulu satu. Nak tunjukkan you all ingredient. Secret ingredient nenek Cik Rok eh. Dia pakai bunga lawang. Bunga lawang. Kemudian ada bunga cengkeh. Lepas tu buah keras. Ini lada hitam. Kulit kayu manis.
dengan buah pala. Semua benda ni nanti kita nak kisar, nak buat macam sprinkle. Kemudian ni asam jawa sekeping. Ada orang suka taruh banyak tapi cerut letak satu je. Okey. Rasanya dah cover semua kot. So barang-barang ni semua nak kena kisar ya. Bawang, halia, cili, serai. Bawang, serai, cili, halia, bawang putih. Semua nak kena kisar. Yang ini pun nak kena kisar juga. Kecuali itulah. Ni kita tak boleh kisar lah. Ya, ni. Bawang rempah ni semua kita kisar juga. Okey. Okey, untuk resepinya yang lebih detail, nanti korang tengoklah dekat bawah video ni ada Cik Rok tuliskan semuanya. So, boleh salin. Okey, you all. Cik Rok nak start blender-blender, lepas tu kita boleh masak. Okey, sekarang Cik Rok nak tunjukkan macam mana kita nak potong-potong all these ingredient. Okey, kita mulakan dengan serai ni. This is the most important part. Yang ini kan, Cik Rok nak bagi credit, shout out lah to Umi kesayangan Cik Rok sekarang ni dekat KL, dekat Malaysia. So, dia yang ajar masak macam ni actually. So, apa dia buat? Dia, Umi ni actually makcik pada Cik Rok ya. Dia adik arwah mak Cik Rok lah. Dia apa? Dia banyak jugalah ajar Cik Rok macam-macam petua, macam-macam cara masak. So, okay. So, kita serai ni, kita potong bahagian yang macam buncit ni kan. Kita iris-iris dia. Yang part-part yang kita iris ni, kita kisar. So, part yang ini, part yang ni, jangan buang eh. Ni very precious ni. So, apa kita buat? Kita ambil lesung batu kita yang cantik ni, yang beli dekat IKEA ni. Tapi habis. Okay. So, kita pepahkan dia. Tumbuk dia, pepah-pepahkan dia. Kalau nak masuk dalam blender pun boleh juga. Tapi kalau just nak, you know, pakai lesung kan, sebab alang-alang dah beli selesung IKEA, baik pakai kan. So, okay, pepah-pepah dia sampai dia jadi macam ni. Ha. So, buatlah semua sampai semua serai ni habis. So, ni ada dalam 15-16 batang serai. Kalau dekat Malaysia memang Cik Rok pakai sebanyak-banyak serai yang mungkin. Cik Rok punya rendang memang rasa dia, rasa-rasa serai dia kuat lah, wangi. Kalau kat Dubai ni, serai mahal kan? And kita pun tak nak, you know, tak nak lah spend so much money buat rendang ni. So, berpada-pada lah. So, 1.5 kilo daging dengan limpa dengan paru ni, kita pakai dalam 15-16 batang serai. Okay. Okey, seterusnya, Cik Rok nak tunjuk macam mana kita nak potong daun kunyit ni. Sedih ya, daun kunyit ni. Baru keluar freezer. So, dia nampak tak cantik lah kan. So, kalau dekat Malaysia ni, at least Cik Rok pakai yang sebesar-besar ni. Sebesar-besar daun kunyit ni, 5 helai. At least 5 helai. So, kita mayang dia macam nak buat bunga rampai. Mayang dia macam ni. And yang kita mayang ni, masukkan dia last sekali. Bila rendang dah nak masak, baru kita masukkan kat dalam, you know, kat dalam rendang kita tu. So, ini pun bau dia dah sedap eh. You bayangkan kalau daun kunyit yang fresh. Okay. So, bayangkan daun kunyit yang fresh ni. Cantik, dia macam bunga rampai. Tapi bau kunyit. Ha, macam mana tu? Okay. So, now Cik Rok ketepikan. So, itu je lah yang nak potong cara special sikit. Yang lain-lain semua macam biasalah. Semua potong kecil-kecil and blender lah. Okay, you all. Lepas ni Cik Rok nak tunjukkan macam mana nak masak. Cik Rok nak blender semua benda ni semua dulu. Nak habiskan tumbuk serai ni. And then nak tunjuk cara masak yang seterusnya. Okay, you all, dah tiba masa kita nak masak eh. Tu Cik Rok test minyak dah panas ke belum. So, ni minyak dah panas. Tuanglah minyak dia banyak sikit. Ha, nampak tu. Periuk ni besar. And, you know, supaya senang nak masak. Eloknya masak dalam kuali besar. Tapi sebab, almaklumlah, dapur Cik Rok cinonik je, masak dalam periuk ni senang sikit.
So, okay, kita first kali nak masuk, kita masukkan batang serai yang kita dah pepah-pepah tadi. Ni dia. Ha, masukkan batang serai ni. Ni benda pertama nak masuk dalam minyak panas ni. So, kita kena goreng ni sampai dia garing sikit lah. Tak payah nak garing sangat. Sampai bau dia sedap, bau dia naik. Warna dia brown sikit. Okay, nanti kita warna dia sudik. Okay. Alright. Kita biarkan dia garing. So, sekarang si dia dah garing ya. Dah garing, warna dia macam brown-brown sikit macam ni. Okay, sekarang lihat tak tadi kita kita pisahkan serai tu pada dua bahagian. Satu bahagian kita nak blender, bahagian yang tempat dia macam gemuk tu kat bawah tu, yang itu kita blender, potong-potong blender. And ni batang yang kita pepah-pepah tu. So sekarang kita masukkan pula serai yang kita dah blender tadi. Ni dia. Ni dia. So, kita akan goreng ni sampai dia garing also lah, sampai dia jadi brown. Best ni masak dekat laman, atas dapur kayu kan. Baru puas kan. Tapi tak apalah, okey lah. Ni dekat rumah, studio kecil ni, dapur pun cenonet. Jadilah masak dalam periuk. Okey, sekejap lagi Cik Rok tunjuk macam mana dia punya kegaringan tu ya. Now, serai ni dah start nak garing eh. Bau tu sedap sangat ni. You want to smell it? Baba, masuk je. Yeah. Okay, so next step, kita nak masukkan halia. Ni halia eh. Tak sempat nak letak dalam mangkuk ha. So lepas blender halia masukkan. So Cik Rok ulang eh. First kali batang serai yang kita dah pepah tu, kemudian serai yang kita dah blender. Step ketiga halia yang kita dah blender. Okay. Tengah Cik Rok masak-masak ni, tiba-tiba ada delivery datang daripada kedai kek kat sini. Rupanya Becky hantar kek raya. Kasihlah ingat juga Kak Acik. Walaupun Becky sekarang ni dah balik Malaysia eh. Ingat juga Kak Acik, Acik raya seorang-seorang kat sini. Tak adalah seorang sebenarnya. Ada kawan ni kat sini. Ada apa? Si Ghazal ada kat sini kan. So tak adalah seorang-seorang. But you know. And then esok probably Hanim datang. Maybe Kai pun datang. Ni semua kawan-kawan Cik Rok dekat Dubai lah. Kalau raya selalu diorang adalah dekat rumah makan-makan. Tak pun Kak Cik Rok pergi rumah diorang makan. Okay, so kita tunggu pula halia ni. Apa ni? Garing. Tengok you all, ni dia kek yang Becky hantar. Jauh eh. Datangnya kek ni dari Malaysia. Actually tak, order je dari Malaysia. Kek ni daripada JLT aja ni. So nampak tu. Yummy cupcake. Nantilah sekarang Cik Rod buka kotak ni, Cik Rod tunjuk lagi. So terima kasihlah Becky atas ingatan yang sungguh sweet ni. Terharu Cik Rod. Kalau you all perasan masa video Cik Rod yang mula-mula dulu, video-video yang kelangkabut tu, Becky mesti ada kat dalam video tu. Now dia dah balik Malaysia kan, nak tengok apa dia tulis. Selamat Hari Raya Haji ya Cik. Can't be there but here's something sweet instead. So sweet. Love you Becky. Thank you so much. Really appreciate this. Satu halnya Cik Rok punya rendang campur ni ataupun rendang apa-apa rendang lah yang Cik Rok buat. Kalau nak raya Cik Rok memang buat betul-betul eh.
ikut peraturan, ikut macam mana mak, nenek dengan umi ajar. So, ni tadi kita dah masukkan batang serai, kemudian serai yang dah dipisah, kemudian halia. Seterusnya kita masukkan lengkuas yang dah diketuk. Lengkuas tak payah banyak sangat ya, sebab dia punya flavor ni very strong, nanti takut dia overwhelm the rest of the perencah. So, masuklah lengkuas. Kemudian just godek-godek dia. Lepas tu, benda seterusnya yang kita nak masukkan ialah bawang putih yang dari pisah. Ini bawang putih tadi, 3 labu yang dari pisah. So, masukkan dia terus macam tu. And kita biarkan dia also garingkan dia sikit. Kasih dia naik bau, kasih dia pecah minyak. Okay. So, agak-agak 10-15 minit lah macam tu. Depends lah jenis apa dapur you all kan. Tengok-tengoklah, jangan bawah tu jadi berkerak pula. Jangan dia hangus pula kat bawah. So, kacau-kacau. Leceh eh? Tapi itulah, kena bersabarlah. Sebab benda yang sedap ni memang bukan senang nak buat selalunya. Kalau ada pula bawang putih yang tak hancur, tapi jangan risau sebab rendang ni masak dia lama eh. So, in the end semua benda ni nanti jadi hancur juga. So, jangan risau kalau ada bawang putih yang tak berapa nak hancur tu. Okay. Sekejap lagi Cik Rod tunjuk masa dia dah garing nanti. Okey, tengok ni. Dah macam garing sikit kan? Macam kering sikit dia. Air dia dah kering, minyak dah pecah, bau dia bertambah harum. So, bahan seterusnya yang kita nak masukkan ialah bawang besar. So, bawang besar yang Cik Rod pakai memang banyak eh. Memang tak terkira banyaknya. Cik Rod memang kalau pakai bawang, tak agak-agak. So, selalunya makcik-makcik Cik Rod ajar, Umi lah actually cakap, sekilo daging, sekilo bawang kalau tak silap. Tapi kan, untuk tidak, so, and then kita punya macam bumbu tu, rempah rendang tu memang banyak. Selalunya kadang-kadang daging dah habis. Rempah dia tu, dia punya rencah tu still banyak lagi. Makanlah cicah-cicah dengan nasi pun jadi, memang sedap. Tapi sebab Cik Rod nak try buat ngam-ngam aja padan dengan padan dengan daging dia. So Cik Rod buatlah dalam, tadi rupanya daging Cik Rod tu sekilo eh. So sekilo, and then paru dengan limpa tu dua-dua sekilo. So actually dalam 2 kilo lebih sikit lah semua sekali. So bawang yang Cik Rod pakai dalam 15 biji or less. Sebab tadi Cik Rod kira lah, kira-kira agak-agak 15 biji sederhana besar. So, semua tu blender and semua tu akan masuk kat dalam ni. So, sebelum tu, Cik Rod nak tambah dia punya minyak sikit sebab, you know, senang sikit dia masak. Tapi kalau banyak minyak, dia cepatlah, cepat masak. And then, jangan risau pasal minyak banyak ni sebab later kalau minyak tu, you know, in the end terlalu banyak, kita boleh spoon dia je keluar. Senang aja. So, yang penting dia masak dengan elok eh. Okay, sekejap. So, Cik Rod nak ambil bawang besar yang dah dipisah tadi. Ni eh, sikit ni banyak. Okey, tuangkan semua. Itu dia. Satu halnya pasal bawang besar ni kan, dia akan buat kita punya rendang ni ada rasa manis sikit. Bawang besar ni dia, rasa dia naturally manis tau. So, rendang kita akan rasa naturally manis juga. So, rendang Cik Rod memang Cik Rod tak pernah taruh gula lah. Bawang ni yang buat dia rasa bukanlah manis macam manis gula, tapi macam mana nak cakap eh, manis-manis bawang lah gitu. So biarkan dia also garing sebelum kita masuk bahan yang seterusnya. So Cik Rod repeat apa yang Cik Rod masukkan dari mula tadi. Mula-mula kita letak, kita masukkan batang serai yang kita dah pepah-pepah tadi. Kemudian kita masukkan serai yang dah dikisar. Lepas tu kita masukkan halia yang dah dikisar. Lepas tu kita masukkan lengkuas yang dah ditumbuk. And then lepas tu kita masukkan bawang putih. Lepas tu kita masukkan bawang besar. So setiap kali kita masukkan satu bahan, kita kena tunggu dia
kering ataupun garing ataupun pecah minyak. Okey. Now, so bawang ni kita kena tunggu sekejap lah sampai pecah minyak, baru kita masukkan bahan seterusnya. Tapi masa tengah macam ni, kena godek dekat bawah-bawah ni, takut dia berkerak. Masa ni memang memang nak kena check lah selalu. Sebab Cik Rok selalu pakai api besar. So, bila pakai api besar ni, kat bawah dia selalu masak dulu. Kat atas tak masak lagi. So, every 5-10 minutes tu, check lah kacau dia. Kacau. Tak payah nak kacau aja the whole time. Just kacau bila 10-15 minit, check and kacau. And then, eloknya kita kena tutup lah benda ni sebab dia dah start spitting eh. Nanti kotor dapur, tak pun nanti, you know, minyak-minyak dapur and then mengecik dekat you also. So, tutup dia. Celok tutup. Okay, kita biarkan dia masak. You all tengok ni. So, bawang serai dengan halia tadi dah garing eh. Dah start garing. Minyak dia pun dah hilang kan. See? Tadi punya lah banyak taruh minyak, dia hilang. So, tambah je lagi minyak. Jangan bimbang. Nak taruh dari mula baik banyak pun tak apa. Tapi Cik Rok suka tambah sikit-sikit-sikit, you know. Sambil-sambil masak tu, tambah lagi, you know. Okay. So, bila dia dah, you know, dah start garing macam ni. Okay. Now, siapa yang suka boleh taruh. Siapa tak suka tak payah taruh eh. Cik Rok selalu taruh ni, kuih ayam ni. Letaklah 2 ketul. Kalau sebanyak ni rencah dia, letak 2 ketul. Saja-saja tambah perisa. Tak nak taruh pun tak apa. Tapi Cik Rok suka taruh. So, ni ikut kesukaan masing-masing lah. Ni option aja. Nah, orang kata, eh mana Aci taruh kuih ayam kan? Ini untuk menambah kesedapan aja you all. Tak taruh pun dah sedap dah sebenarnya. Okay. So, Cik Rok taruh 2 kuih ayam. Lepas tu, kita taruhkan, masukkan bahan-bahan bawang ni. Ni dia. Dalam 10 helai macam tu, daun 5 purut. Daun 5 purut kat sini tak sewangi yang dekat Malaysia eh. Yang kat Malaysia punya kecil-kecil, wangi sangat kan. Kat sini dia macam, you know, besar-besar sangat. Lepas tu tak berapa nak wangi. Tidak pula kan. Jadi yang ada pakailah. Okay. Lepas tu kita godek-godekkan dia. Okay. Tambah lagi minyak. Ini rupanya Cik Rok masak kan. Cik Rok masak cincai je. Main apa orang putih cakap tu. Main eyeball je. Agak-agak kurang minyak, tambah minyak. Pernah ada sukatan tetap eh pasal minyak ni. Taruh je. Okay. Okay, now kita masukkan cili. Cili ni oh, ikut suka lah. Nak banyak pun boleh, nak sikit pun boleh. Cik Rok tak berapa suka pedas. You know, pedas sangat sebab macam-macam orang yang nak datang makan kat rumah kita kan. Ada yang suka pedas, ada yang tak suka pedas. So, kita buat in the middle lah. Kita tak payah nak pedas sangat. Tapi janganlah pula tak pedas langsung. So, kalau macam ni banyak dia, maybe Cik Rok taruh dalam 4 sendok kot. Itu agak pedas rasanya ni. Tak apa. Tu kita kacau dia. Jangan malu-malu. Kacau. Okey. Okey kot. Dulu kita biar dia, kita tengok dia macam mana sekarang. Lepas tu kita rasa, kalau rasa kurang cili tambahlah. Tinggal sikit je pun cili lah, tinggal 1 sendok je lagi nampak tu.
Kalau Cik Rok pakai cili boh yang kita beli kat kedai tu kan, Mas lah, Mas ke nama yang dekat cili boh yang famous dekat Carrefour, dekat KL tu. Yang tu satu bungkus besar kot Cik Rok suruh pakai, sebab yang tu tak berapa pedas eh. So cili ni Cik Rok buat sendiri, so pedas ni amat. So dah 4 sendok pun cukup dah. Ghazal, is it because of the aroma? Ghazal bersin, bau cili kot. Okay you all, nanti bila dia dah garing, Cik Rok tunjuk lagi dia punya apa, rupa bentuk dia. Okay, tutup biar dia masak. Tengok ni. Ha, cantik dah eh. So tak payahlah tambah cili, cukup lah ni. Okay. So at any point of the cooking, you bolehlah tambah garam. Saya Cik Rok taruh garam time macam ni. So jangan tak banyak dulu, tak sikit dulu. Lepas tu nanti adjust as dia masak, adjust kan. So now Cik Rok taruh dalam satu sudu besar lah. Selalu Cik Rok pakai garam kasar eh. Tak tahu kenapa, mak-mak Cik Rok dulu lagi prefer, mak Cik Rok, makcik-makcik semua lagi prefer garam kasar. So kita ikut je lah kan, cara orang dulu masak. Okay. Okay, sekarang masukkan daging. Okay. Saya ada perbualan-perbualan bagai ya. Okay, now masukkan daging dulu. Okay, Cik Rok dah taruh tadi apa, daging ni. So sekarang kita nak bagi dia kecut sikit lah sebelum kita taruh paru dengan limpa. So paru dengan limpa ni actually macam gini. Bila Cik Rok beli hari tu, Cik Rok order limpa sekeping. Sebab limpa ni dia jual dalam keping lah, dia tak ada jual potong-potong, dia jual sekeping-sekeping macam tu. And then paru Cik Rok minta sekilo. So sekilo paru ni bila kita dah rebus, dah kecutkan dia, dah potong-potong, dia akan jadi dalam, daripada sekilo tu dia reduce, dia jadi dalam 600 gram macam tu. And limpa dia tak sampai sekilo lah selalunya. Lagilah bila dah rebus, dah kecutkan, dia akan jadi less than sekilo. Maybe less than, maybe half a kilo kot. So ni daging ni sekilo. And paru dengan limpa tu let's say lah sekilo jumlah dia. So jumlah daging, paru dengan limpa ni actually sebelum kita masak, jumlah dia 2 kilo eh. Untuk perencah yang sebanyak ni. Okay. So now ni nampak macam dah kecut sikit, nampak daging tu dah pucat sikit color dia. Dia dah start kecut. Okay. Now kita nak taruhkan, masukkan paru dengan limpa tadi. Paru dengan limpa. Cik Rok campurkan tadi. Okey, masuk dia terus semua sekali kat dalam. Okey. Kita kacaukan dia. Kita kacaukan dia, kita biarkan dia sekejap, kasih rempah-rempah ni meresap. Lepas ni, nanti kita nak tuang santan. Haa, ni dia. Nampak? Penuh periuk ni. So, ini macam bumbu dia ataupun perencah dia ngam-ngam lah. Ngam-ngam salut semua daging, limpa dengan paru ni. Nampak? Tapi kalau Cik Rok masak dekat Malaysia ni, dia punya rencah ni dua kali ganda lah jumlah dia. Banyak, penuh periuk. Penuh kawah. Kita memang suka masak perencah dengan banyak-banyak. Okey. Now, Cik Rok nak biarkan dia sekejap. Lepas tu kita taruh santan. Okey. So, now kita nak taruh santan ni. Santan tin aje lah kalau dekat Dubai ni.
Payah nak cari nak cari apa santan kilo-kilo tu. Oh dapat dengan bertuah lah. Okay, now Syarat start dulu dengan 3 tin. Ni cream ya, so dia pekat. Dia macam pati santan. Nampak tu? Coconut cream. So kalau pati santan tu tak payahlah pakai banyak-banyak sangat sebab dia dah memang pekat kan. Dia dah memang pure. Rasanya 3 cukup kot. Ni pun kita main eyeball juga ni. Kalau rasa macam tak cukup santan, tambah aja satu tin lagi. Tak apa, banyak-banyak. Dia buat lagi sedap. Lagi banyak santan, lagi sedap. Penuh periuk. So kita kacau dalam, kita biar dia api sederhanalah, jangan kuat sangat api kan hangus pula kan. Every 10 minutes 15 minutes kita datang kacau kat bawah ni. Tapi jangan kacau beria-ria pula, takut apa, takut hancur daging ni semua. Itu lagi satu sebab kenapa Cik Rok potong sebesar. Sebab Cik Rok tak nak dia senang hancur. Bila dia dah masak sikit nanti dia start lembut kan. Sebab daging dengan paru ni yang good quality ni lah. So memang kalau dia akan cepat masak, and dia nanti kalau kita potong kecil-kecil sangat cepat hancur. So eloklah potong besar-besar sikit. Okay, cukup kot santan ni, nampak cantik dah ni. Okay, now time yang menduga kesabaran kita nak tunggu rendang ni kering. Memang menduga kesabaran. Kejar-kejar you all. Sekarang pukul, sekarang pukul apa ya? Sekarang pukul 7.50. Agak-agak midnight pun rasanya belum masak lagi ni. Tapi tak apa, kita letak dia atas api sederhana, biar dia masak. Okey, bolehlah tutupkan. From time to time nanti Cik Rok tunjuk macam mana dia punya progress. Ni betul-betul sejam lepas kita masukkan santan tadi . Ha, tengok. Cantik dah colour dia. Biar dia bubble pelan-pelan macam tu. Lepas tu kacau lah sekali-sekala. Tadi Cik Rok kata every 10 minutes, 15 minutes kacau kan. Actually 5 minit, tak sampai 10 minit Cik Rok dah start kacau dah. Dia start macam nak start bergerak dekat dasar periuk kan. So memang kena selalu kacau lah. So you all bayangkan lah ya, sementara nak tunggu dia masak, you kena kacau setiap 5-10 minit, kena kacau. So memang penat buat benda ni, memang kena bertabah sangat, memang kena kuat semangat. Okay, kita tunggu lepas sejap lagi 1 jam, Cik Rok tunjuk macam mana dia punya texture lepas 1 jam. Now dah sejam kan daripada kita masuk santan tadi. Okay, so kita tengok next hour punya macam mana pula. Okay you all, ni belum lagi lah, belum masuk jam kedua lagi, but Cik Rok cuma nak tambah garam sikit. So tadi Cik Rok taruh, mula-mula tadi Cik Rok taruh satu sudu besar kan. Ni Cik Rok taruh lagi satu sudu besar. Cik Rok dah rasa garam ni tadi memang nak kena perlu tambah lagi lah. So okay, kita tambah sikit-sikit tau. Jangan tambah banyak, sekali banyak. So, you know, kalau dia kurang garam boleh tambah. Tapi kalau dah termasin memang payah nak repair. Bolehlah repair tapi payahlah kan. So, okay. Kita biarkan dia masak. And also lagi satu nak ingatkan. Bila time you all nak kacau dia, perlahankan api sekejap. Perlahankan api dalam 30 saat macam tu. Baru start kacau. Kalau tidak dia mengecik-mengecik memang... memang pedih lah tangan. Memang berparut-parut tangan nanti dah habis masak rendang. Kena percik kuah panas. So pelankan api dulu baru kacau. Okay. So tadi Cik Rok start masukkan santan 7.50 . Lepas tu 8.50 tadi Cik Rok tunjuk lagi sekali. Dia punya, macam mana dia punya progress. Sekarang pukul 9.50.
So dah 2 jam lah dia masak dalam santan ni. So rupa dia dah jadi macam ni. Still banyak lagi air nak tunggu kering. Tapi kalau you all nak start makan sekarang dah boleh dah ni. Dah boleh makan. Tapi berkuah lah macam gulai lah rupa dia. And daging dengan limpa pun dah start lembut lah masa ni. Dah boleh makan. Tapi sebab kita bukan nak buat gulai. Kita nak buat rendang eh. So kita kena tunggu sampai dia kering. Maulah makan dalam 4 jam lagi kot. Itu pun tak tentu lagi. Sebab dapur ni kecil kan. Cik Rok kena hati-hati lah. Takut dia overheated kan. So Cik Rok kena pelankan api sekejap. And then buat dia medium heat sekejap. So dapur ni takut dapurnya overheated. Kalau you all pakai dapur, you know, bigger bigger punya stove, better lah kan. So okay, kita biarkan dia lagi sejam. Lepas tu Cik Rok tunjuk lagi macam mana rupanya. By the way you all, lupa pula tadi nak taruh. Okay, sekarang kita nak taruhkan daun kunyit lah ya. Bolehlah taruh daun kunyit. Daun kunyit frozen kita tadi ni. Taruhlah sikit je. Ha. Ini kalau kat Malaysia ni. Penuh cirok tutup. Apa? Permukaan kuah ni dengan daun kunyit. So sebab kita punya daun kunyit sikit sangat. So apa yang Cik Rod selalu buat is Cik Rod nak kasih rasa kunyit tu naik sikit. Cik Rod taruhlah dalam satu sudu besar serbuk kunyit. Ataupun kita boleh boleh juga pakai kunyit hidup. Tapi hari ni Cik Rod tak ada kunyit hidup. Cik Rod nak tambahlah lagi serbuk kunyit. Untuk pengetahuan you all, kalau dekat Malaysia ni tak adanya. Cik Rod pakai serbuk kunyit ni, tak pernah pakai langsung. Kunyit hidup pun tak pernah pakai. Cik Rok semata-mata wangikan rendang ni pakai daun kunyit semata-mata eh. Sebab tu carilah dalam 5 helai daun kunyit yang lebar-lebar, mayang halus-halus, masukkan dia. Kalau nak masukkan dah kenyang-kenyang pun boleh juga. Like bila dia dah kering betul-betul baru masukkan, tu lagi segar lah rasa dia. Tapi sebab daun kunyit ni kan rupanya pun tak rasa cantik. Dia dah frozen kan, eloklah masukkan awal-awal. And lagi satu, kalau nak masukkan serbuk kunyit juga kena masukkan awal-awal. Kalau dah ujung-ujung karang, tak berapa sedap rasa dia. Rasa dia macam masih tak matang kan. So kita nak rasa kunyit tu macam season sikit. Okay. So satu sudu. Okay. Ingat ya. Resepi asal memang tak ada serbuk kunyit, memang tak ada kunyit hidup. Daun kunyit semata-mata. Cuma kita terpaksa lah improvise kan, dah dekat perantauan ni, daun kunyit preciousnya susah nak dapat. Cik Rok tanam dah sebulan tak keluar-keluar pun tunasnya lagi. Pagi tadi barulah nampak keluar sikit. Allah hai. Payah nak tumbuh. So, gunalah apa yang ada. Okay, lagi sejam kita tengok progres. Ni dah 3 jam eh. Sekarang dah pukul apa dah? Oh, dah pukul 10:50 dah. So daripada 7:50 sampai ke 10:50 macam ini rupa dia. Dah start pekat lah ni. Tapi belum lagi ni. Belum kering. Oh, continue lah kacau eh. Cik Rok dah kena percik dengan kuah panas berapa kali dah. Okay. Kita tengok nanti lepas 1 jam lagi. Okay you all. Now Cik Rok nak tunjuk macam mana kita nak grind bahan-bahan pewangi ni eh, rempah-rempah ni. So ini memang resepi apa secret ingredient lah arwah nenek Cik Rod. Dia ajar dekat mak Cik Rod, lepas tu mak Cik Rod ajar dekat umi, lepas tu of course lah dia turunkan lah ke anak-anak. So nenek Cik Rod akan tabur sprinkle ni, gabungan rempah-rempah ni, bila dah dekat-dekat nak tutup api rendang nak masak, masa tu dia sprinklekan benda ni kat atas rendang tu and then kacau. So okay, ni
lesung ikia yang Cik Rok sayang sangat ni. Tak, belum basuh lagi tadi lepas tumbuk serai, tapi tak apalah. Bukannya kotor sangat pun. Ni tadi Cik Rok pecahkan buah pala pun kat dalam ni. So, okey, kita ikan dia, terbalikkan dia. Yang bestnya lesung ikia ni, nampak? Dia ada tempat untuk kita grind. And then, nampak ni? Ni, lesung ni, belah yang ni memang untuk grind. Untuk grind eh, bukan untuk tumbuk, untuk grind. Yang ni lesung untuk tumbuk, yang ni untuk grind. So, dia memang ada dual function lah. Sangat menarik eh, design lebih cantik. Okay, dah banyak kali sangat Cik Rok promote lesung ikia ni. But if it's a good good design, memang Cik Rod akan promote lah. So okay, kita masukkan semua. Buah pala letak sikit je, maybe 1/3 macam tu daripada the whole buah pala, jangan letak banyak. Lepas tu buah keras ni dalam separuh. Bunga bunga lawang ni sekuntum, sekuntum pula, yelah sekuntum. And then bunga cengkih letaklah dalam 7 macam tu. Lepas tu ni kulit kayu manis. Cik Rok rasa Cik Rok pakai separuh je, so Cik Rok nak kena pecahkan sekejap lagi. And then kita taruhlah dalam satu satu sudu kecil lada hitam. Lada hitam ni apa, kasar lah lada hitam kasar ni. Kalau jumpa lada hitam yang bulat-bulat tu, you all ambillah dalam 7 butir macam tu, cukup. Okey, Cik Rok nak grind ni. Lepas grind ni, nanti Cik Rok tunjukkan hasil dia. So, macam ni, you all. Ha, nampak? Belum hancur sangat lagi ni. Ha. Ni lepas agak-agak 3 minit menggrind. So, kena tumbuk juga sikit-sikit lah. Tumbuk sikit, kasi dia pecah semua. Lepas tu, tinyih dia dengan grinding stone ni. Grinding mortar ni. Sekarang dah betul-betul hancur sekarang. Cik Rok tunjuk eh. Dah siap pun. Bau dia harum semerbak ni. Memang sedap bau dia. Okay, kita letak je lah. Set aside. And then tunggu bila rendang tu dah kering. Nanti kita tabur kat atas. Tengok. Berjasa benda ni. Tapi kan you all alah, nak senang letak je dalam, you know, blender kering tu. Bzzz je dalam 20 saat siap dah. Sahaja Cik Rok mengada-ngada nak pakai lesung ikia yang comel ni. Okay lah. Tu je mata pelajaran. Secret ingredient arwah nenek Cik Rok. Ha, you all. Dah pukul 11:50. So dah 4 jam eh, lepas kita masuk santan tadi. So rupa dia dah macam ni. Ni Cik Rok pelahankan sangat api ni, takut dia mengecik. Bila pelahankan api pun nak kena tunggu seminit bagi dia, you know, bagi dia senyap sikit, baru berani nak kacau. Kalau tidak dia merecik, pedihlah tangan kena kuah panas. Si dah mula memekat, color dia pun dah mula apa, gelap. Dia maknanya dah nak masak lah tu. So rasanya dalam sejam dua lagi boleh masak, dah boleh tutup api lah ni. So kita tengok lagi sejam eh. Maknanya pukul 12:50 sekarang. Kita tengok lagi sekali. Garam dia dah cukup eh tadi. So maknanya Cik Rok taruh 2 sudu besar je garam. Cukup dah. So tak sampai sejam eh. Dalam 40 minit saja dari tadi. Nampak macam dah nak masak dah ni. Dah start pekat, colour dia dah start gelap. Dah actually dah boleh tutup api dah ni kot. So Cik Rok just nak biarkan lagi dalam 20 minit, lepas tu Cik Rok dah tutup api. So bila masa, you know, dah pekat macam ni kan, masa tu lah kita tabur sprinkle yang kita buat tadi ni. Tak payah tabur semua ya. So yang kita buat tadi tu kita boleh dapat dalam 2 sudu 2 sudu teh lah. 2 sudu teh, so kita cuma sprinkle 1 sudu teh je cukup.
dia tak payah nak banyak sangat, dia cuma nak ada wangi aja, nak bagi wangi aja. Tak kalau banyak sangat kadang rasa dia macam overwhelming sangat. So sprinkle macam ni je cukup. Dah dia dah dapat dia punya wangi tu, dah enough dah. Sedap bau. You all notice tak, Cik Roh tak masukkan pun asam keping. Tadi kat dalam resipi ada asam keping kan? Memang actually dalam resipi ada asam keping, tapi Cik Roh personally tak suka asam keping. So Cik Roh tak masukkan kat dalam rendang ni. Dan kalau you nak, you all nak letak, letaklah. Jangan banyak-banyak, sekeping cukup. Itu pun kadang-kadang sekeping tu kalau lah Cik Roh masukkan, Cik Roh siap separuh kan lagi sebab Cik Roh memang tak apa suka asam keping. Tu terpulang itu macam terpulang pada masing-masing punya cita rasa lah ya. Tapi resepi dia memang actually ada asam keping. Cik Roh je yang tak suka letak. Okay, so kita biarkan dalam 20 minit lagi, lepas tu bolehlah kita tutup api. And lepas tu Cik Roh pun nak tidur, penat dah. Lama sangat masak rendang. Masak rendang Cik Roh ni memang separuh hari terpaksa bertungkus lumus nak menjaga dia. Okeylah, dalam 20 minit lagi kita tengok lagi dia punya progress. So dah masak dah ni, dah 20 minit berlalu dari tadi. So bolehlah Cik Roh nak tutup api, lepas tu nak tidur. Esok bila Cik Roh panaskan lagi, makin makin kita panaskan, makin dia gelap eh. Ini pun nanti lepas kita tutup api, dia tengah menyejuk tu pun warna dia akan jadi bertambah gelap. So rasa dia pun bertambah sedap. Lagi kita panaskan, lagi rasa dia bertambah sedap. Okay you all, Cik Roh nak tidur dah ni, penat. Ni Ghazal dia pun baru balik dari jumpa kawan-kawan dia. Dia kata dia nak rasa. Bolehlah, nasi impit belum masak lagi tapi dia boleh rasalah dengan roti kot. Cik Roh ada roti. Okay you all, selamat malam. Esok kita sambung lagi. Ni dia you all, rendang yang Cik Roh masak semalam dengan bertungkus lumus. Altogether 10 jam lah time masak, lama ya. Kena sabar betul masak rendang ni. So cubalah resepi ni, memang sedap. 10 jam tapi memang berbaloi lah. Sedap betul rasa dia. Memang rasa suasana raya lah kalau buat ni. Walaupun Cik Roh tahun ni tak adalah beraya pun, sorang-sorang aja, tapi tetap juga nak buat rendang. Especially time-time raya korban ni kan, kita semua dapat bahagian-bahagian dalaman lembu. So kita bolehlah masak rendang campur ni. Yang sesuai sangatlah untuk raya korban, rendang campur ni actually. Okay you all, selamat mencuba.